Okay, now. Kita pergi dua perkara eh, malam ni. Yang pertama, tindak balas penyesaran. Yang kedua, nilai elektrod piawai. Dalam SPM untuk chemistry, soalan untuk kedua-dua subtopik ni suka ditanya dekat paper 2 yang banyak markah. Cikgu tunjuk contoh dekat kamu sekejap lagi. Kita fahamkan dulu. Eh. Okay, cikgu nak ambil yang tindak balas penyesaran dulu. Dalam bahasa Inggeris, dia adalah displacement reaction. Bahasa mudah dia, tindak balas penyesaran ni, dia adalah cinta tiga segi. Cuba bagi tanda love. Tanda cinta sikit. Cinta tiga segi. Ingat, tindak balas penyesaran, cinta tiga segi. Kita belajar dua kali benda alam ni. Yang pertama dekat redox. Yang kedua kita belajar dekat termo di bawah subtopik haba penyesaran. Okay, haba penyesaran. Okey, now. Cinta tiga segi eh. Apa maksud cinta tiga segi? Cikgu explain kat sini. Okey, kamera sini tau. Okay, cikgu explain kat sini. Kamu bayangkan siapa yang berada dalam sesi amali, cikgu rasa kamu dah dengar cikgu explain previously kan? Okay. Kamu bayangkan yang biru ni lelaki, yang biru ni lelaki, yang merah ni perempuan. Ha, so maksudnya yang ini dia tengah bercinta lah ni. Ha, bercinta. Okay. Tiba-tiba datang lelaki ni. Dia single je lelaki ni. Nama magnesium. Dan lelaki ni dia usha si SO4. Jadi dal dal dalam cinta tiga segi ni kita nak tengok cinta tiga segi ni sebenarnya boleh berlaku ke tak boleh berlaku. Jadi apa yang kita nak kena tengok, kita nak kena cek lelaki ini dan lelaki ini siapa yang lagi kuat. Ataupun siapa yang lagi elektropositif. Kita tak boleh cakap kuat tu bahasa-bahasa kampung. Bahasa kimia adalah kalau logam kita akan cakap siapa yang lebih elektropositif. Apa maksud elektropositif kamera sini? Okey, maksud elektropositif kemudian cikgu explain. Kejap lagi cikgu explain. Elektropositif. Konsep eh, siapa yang duduk atas, logam mana yang duduk atas, dia lebih elektropositif atau bahasa mudah dia dia lagi kuat. Kenapa cikgu Abid? Okey, dia lagi kuat. Okay, so yang ini kamu hafal kan? Kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah. Kenapa eh? Kenapa macam orang banyak bagi reaction? Kenapa? Ada tak ada apa kan? Kalau nak kahwin, tadi dah suruh bagi reaction. tu tu tuh. Okay, Tak apa, tak apa. Teruskan reaction. Kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah supaya perempuan hidup cukup aman. Kejap lagi cikgu explain apa beza CA dengan NCA ni. Apa beza yang mana satu nak guna ni? Ha, nah, kalau kamu pening sangat, pilih lah mana-mana yang kamu suka dulu. Okay, cikgu ambil yang hitam ni dulu. Eh. Kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah supaya perempuan hidup cukup aman. Okay. Siapa yang duduk atas, dia lagi kuat. Now, antara magnesium dengan kuprum, siapa yang lagi kuat kelas? Siapa yang duduk lagi atas, dia lagi kuat. Maksud dia magnesium ni lagi kuat. Jadi soalan cikgu, magnesium ni dia boleh rampas tak SO4? boleh rampas. Jadi tindak balas berlaku, cikgu akan tulis dia punya equation dia akan jadi magnesium rampas SO4 dan last kali kuprum tinggal seorang. See you kat sini. So selesai persamaan kimia seimbang. So tindak balas yang berlaku ini kita namakan dia sebagai tindak balas penyesaran. Penyesaran tu kalau bahasa cikgu cikgu akan cakap pemisahan. Pemisahan antara tengok tangan cikgu, pemisahan Kuprum daripada larutan garamnya larutan garam penyalah ni larutan garam ah ha, so kita pisahkan kuprum daripada larutan dia menggunakan logam yang lebih elektropositif ha, ini logam yang lebih elektro lebih elektropositif okey elektropositif kat sini Okey boleh faham eh tindak balas penyesaran displacement of metal displacement of displacement of metal from its salt solution by using more electropositive metal okey dalam bahasa inggris itulah maksud tindak balas penyesaran cinta tiga segi alright now cikgu bagi satu contoh kan bro cikgu bagi satu contoh kalau kamu hafal kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah cikgu bagi satu contoh dekat kamu kalau cikgu ada zinc Sulfat. Cikgu tindak balaskan zinc, sulfat dengan ferum. Soalan cikgu tindak balas ni boleh ke tak boleh berlaku? Boleh ke tak boleh? Alif Amsyar kata tak boleh. Shu cakap boleh. Ha, kena check lah. Kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah. Betul tak? Mesti, mesti ada zakat dekat sini, fitrah dekat sini. So zinc ke atas, ferum dekat bawah. So kalau kamu perhatikan, ferum duduk dekat bawah. Jadi yang ini lemah. So yang lemah dia nak tarik SO4. Rasa-rasa SO4 dia pilih stay bersama dengan zinc ke ataupun dia pergi dekat ferrum. Ha, kalau kamu lah dekat tempat si sulfat ni, of course lah kita dah duduk dengan orang yang stable, takkan lagi pilih yang lemah ni. Jadi tindak balas ni sebenarnya tak berlaku. Okay. Satu lagi contoh yang terakhir yang cikgu boleh bagi kalau kita ada CU SO4 cikgu tindak balaskan dia dengan AG Argentum. Tindak balas ni boleh berlaku ke tak kelas? Kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perempuan hidup cukup aman. Supaya perempuan hidup cukup aman. AG dekat bawah. Kat sini PB. So sini lagi kuat maksud dia tindak balas tidak berlaku. Kalau soalan tanya pemerhatian, pemerhatian kita akan cakap tiada perubahan yang diperhatikan, tiada perubahan. Kalau dia tanya inference, sebab apa tiada perubahan? So kita akan jawab sebab tindak balas tidak berlaku kerana kuprum lebih ataupun kerana argentum kurang elektropositif daripada kuprum. Okay. Sekejap lagi cikgu bila buat soalan kamu akan nampak macam mana cara penulisan dia. Tapi sampai situ faham eh. Pasal cinta tiga segi. Kalau faham tu kira dah selesai tau. Agak selesai. Ah ha, cuma nak pergi drill soalan je. Kalau kamu faham yang tu kira macam dah selesai lah topik ni. Cuma soalan banyak jenis. Itu je. Okay eh. So now dah settle kat sini. Sekarang ni kita nak belajar untuk menulis persamaan ion sebab kita berada dalam tajuk redox. Persamaan ion bagi sesiapa yang form 4 ataupun mungkin redox dia tu tak kuat basic, cikgu nak cakap macam ni. Bila cikgu tulis dua color membawa maksud benda ini ada cas. Positif, negatif. Secara logiknya positif dan negatif dia akan tertarik ke tertolak kelas. Kalau kita ada something yang positif dengan something yang negatif. Tertarik kan? Betul kan? Tertarik sebab tu dia duduk sebelah-sebelah. Jadi bila nampak cikgu buat dua color, maksudnya sini ada cas positif dua. Sini negatif dua. Satu color, magnesium kan eh? satu color. Maksudnya magnesium ni tak ada cas kosong. Dua color ada cas magnesium positif dua, sulfat negatif dua. Satu color maksudnya tak ada cas kosong. Okay, now kita tengok satu persatu. Dalam tajuk Redox, bila kita nampak cas, cas eh. Kita tulis sini cas. Bahasa kimia jangan cakap cas. Bahasa kimia kita kena cakap nombor pengoksidaan. Nombor pengoksidaan tu maksud dia mecas lah. Bahasa mudah dia cas. Okay. So magnesium ni cas dia daripada kosong berubah menjadi positif 2. Cas dia bertambah atau berkurang? Cuba komen dekat cikgu. Ha, kalau salah juga komen ni maksudnya pejam mata kamu tengok sambil pejam mata atas katil mungkin. Bertambah. Okay. Konsep dalam redox dia cakap sesuatu bahan yang mengalami pertambahan nombor pengoksidaan bahan ini kita akan cakap dia mengalami proses oxidation ataupun pengoksidaan. Okay. So settle lah kita dah tahu sebab apa kosong jadi positif 2. Okay now kita tengok sulfat pula. Negatif 2 berubah menjadi negatif 2. Bertambah ke berkurang? Bertambah ke berkurang? Ha. Ah, ada juga yang jawab berkurang. Nampak sangat dia dia tak dia lama tak korek tak telinga mungkin. Ha. kan? Daripada nanti saja yang pancing. Ada juga yang jawab kan. Kamu mesti kelakar kalau kamu duduk tempat cikgu. Tapi tak pula typo mungkin. Okey, tapi dia je memang betul. B E R K U R A N G. Okey, negatif dua menjadi negatif dua bertambah ke berkurang kelas. Bertambah ke berkurang. Ha, <tid> tak ada perubahan sama pandai. Okey, bila tak ada perubahan maksud dia kita akan cakap. Okay, sulfat ni dia kalau cikgu cikgu akan cakap dia tak terlibat dalam tindak balas dia adalah sejenis bahasa kimia dia adalah sejenis ion penonton dalam bahasa Inggeris dia adalah spectator ion ion penonton kalau kamu tanya cikgu kenapa dia pen dia menonton cikgu tak tahu kenapa dia menonton yang pastinya adalah dia punya charge tak berubah sebab tu kita define dia sebagai ion penonton maksudnya dia tak involve dalam reaction dia tak buat apa-apa pun dalam reaction tu Okay, so yang ini kita define sebagai ion penonton ataupun dalam bahasa Inggeris adalah spectator ion. Yang seterusnya, okay. okay, yang seterusnya kita tengok CU. Daripada positif 2, berubah menjadi kosong. Tengok tangan cikgu. Daripada positif 2, berubah menjadi kosong. Cas dia bertambah ke berkurang kelas? Saiz dia berkurang. Yes, pandai. Berkurang. Daripada dua jadi kosong. So, bila berkurang, dalam tajuk redox dia kata sesiapa bahan yang mengalami pengurangan nombor pengoksidaan, kita katakan bahan ini mengalami proses reduction. Reduction. Ataupun penurunan. Okay, jadi dalam mungkin kamera kat sini. Jadi kalau kita tengok kat sini, CU mengalami reduction. Mg mengalami oxidation. Sebab itulah topik ni di bawah tajuk redox. Red dengan OX. Jadi keseluruhan tindak balas ini kita namakan dia sebagai semua benda Allah ni kita namakan dia sebagai tindak balas redox. Soalan bernilai satu markah sama ada dekat paper 2 atau amali. Soalan akan tanya, nyatakan maksud tindak balas redox state the definition of redox reaction. Jadi kita akan cakap tindak balas redox adalah tindak balas kimia di mana pengoksidaan dan juga penurunan berlaku secara serentak. Soalan satu ataupun dua markah maksud. Okay, settle lah sampai sini. Ini persamaan. Okay, now. Okay, now. Bila kita dah buat cas ni, bila kita buat cas-cas macam ni, kita tahu oh ni mengalami oxidation, ni mengalami reduction. Soalan yang kedua, soalan suka tanya, dia bagi tindak balas penyesaran tadi, tapi dia suka tanya, dia suruh kita tulis persamaan persamaan redox. Kan tindak balas redox, dia suruhlah kita tulis persamaan redox. Kadang-kadang dia tak guna perkataan persamaan redox, dia kata persamaan ion. Ini persamaan kimia, tapi soalan suruh kita tulis persamaan ion. Nak tulis persamaan ion simple saja. Kamu salin everything yang kat sini, tapi jangan salin ion penuntun. Sebab bila kita kata redox, kita nak kena salin yang mengalami reduction. Kita nak kena salin yang mengalami oxidation. Ni. Jadi cara dia tengok tangan cikgu dulu, jadi baru kamu tulis tau. Okay, cikgu akan salin eh, everything kat sini. CU ada cas. Cikgu tulis lah balik. CU ada cas. 2 plus. SO4 nak kena tulis ke tak kelas? Ayan penonton, tak payahlah. Tak payah. Tambah. MG. Tak ada cas. Aero. Buat aero elok-elok. MG. Ada cas. Mg ada cas. Cas kat atas eh. Dua dulu baru positif. SO4 tak payah sebab SO4 adalah ion penonton pluskan dengan Cu. Selesai. Ini adalah persamaan redox ataupun persamaan ion. So kat sini kalau kedekut dia bagi satu markah. Yang ni kalau dia kedekut dia bagi satu markah. Okay. Selesai eh kat sini. Okay. Nak salin dulu ke nak apa? Cikgu nak bagi tahu color. Cikgu memang akan ada yang ada cas. Ah memang mana soalan tadi. Memang uh, akan ada yang ada cas dan tak ada cas ke cikgu? Ya betul. Memang akan ada yang ada cas dan tak ada cas. Ni eh, tengok yang kat atas ni. Ah, sebab tu kita kena okey, kamera. Okey. Cepat sikit tau kamera. Okey. So, cikgu bagi contoh kalau kita ada KI. Contoh eh, ni penyesaran juga. KI campur dengan CL2. Okay, cinta tiga segi juga. Kamu tengok. Sekarang ni bila kamu dengan cikgu lah eh. Kamu tengok colour. Kalau cikgu buat dua colour, maksud dia seorang lelaki, seorang perempuan yang ni tengah bercinta. Okay, bila cikgu buat satu color, maksudnya yang ini ni color sama kan? Yang ini perempuan lah. Ha, tadi lelaki tu yang datang rampas ni, perempuan ni pula orang ketiga. Ha, dia usah pula lelaki ni. Ha, gitu. Alright. Ha, kan? Dia usah pula lelaki ni. Ha, lepas tu macam mana pula lelaki ni nak buat keputusan ni? Nak stay dengan perempuan ni ke? Nak pergi ke perempuan ni? Jadi kita kena tengok perempuan mana yang lebih bijak. Ha. Jadi ni, ni siapa yang lebih bijak? Kita tengok kumpulan tujuh belas group 17, kita namakan dia sebagai halogen. Cikgu, ini form 4 tak? Lah. Ini form 4. Okay, group 17 halogen ni ada tiga yang famous. C, B, I. C, B, I. C, B, I. C -B -I. Klorin, bromin, iodin. Siapa duduk atas? Dialah yang lagi pandai. CL. Ah, ha. seibarat so, ibarat dia perempuan ni lagi pandai lah, lagi power lah perempuan ni. Jadi agak-agak lelaki ni nak tak agak perempuan ni? Soalan. Ha, nak ke tak nak? Ha. Okay, so nak. Okay, so dia pun nak. Jadi bila K ni nak, K okay, bersama dengan CL. So cikgu tulis dah KCL. Yang tinggal, perempuan ni pun menangis seorang-seorang dia. I tu tinggal. Air mata. Okay. ah ha, gitu. Itulah waktu belajar tak mau belajar. Ha, kan? Okay. Now. Ada soalan cikgu. Macam mana kita nak tahu sesuatu benda tu adalah ion penonton. Ini adalah contoh yang kamu boleh kenal pasti. Eh? Okay. Ini pun uh, tindak balas penyesaran tau. Sebab dia adalah cinta tiga segi. Tindak balas penyesaran kita nak pisahkan siapa. Kita nak pisahkan halogen menggunakan halogen yang lebih kuat ataupun lebih elektronegatif. Ha ni elektronegatif pula nanti cikgu explain yang tu. Okey now. Okey, daripada soalan sana eh, macam tadi soalan sana daripada persamaan ni persamaan kimia, cikgu tulis kat sini, Kejap lagi kamu salin persamaan kimia. Katakanlah soalan suruh kita buat persamaan ion. Persamaan ion. Okey. Bagi sesiapa yang tanya, cikgu tak kena tak ya balancekan ke? Kena balancekan. Jawapan dia dalam kimia sentiasa kena balance kan. Ha, kena balance kan. Maksudnya, ha, ni cikgu tak balance ni, tak betul lah. Jadi kita kena balance kan. Klorin ada dua ketul. Klorin ada satu. Cikgu letak dua di sini. Okay. Cikgu letak dua kat depan. Dua ni untuk K. Dua ni untuk CL. Jadi cikgu letaklah dua kat depan ni. Ha, baru betul lah macam ni. Okay. So now, Soalan tanya, persamaan ion kelas. Macam mana cara nak buat? Ikut cara yang tadi, kita akan listkan cas. Kamu komen kat cikgu eh. Ada cas ke tak ada cas? Benda-benda yang cikgu drawkan kat bawah ni. Okay, now. Cuba kamu komen. Kalau kita ada K, ada ke tak ada cas? K. Nak tahu ada ke tak ada je tak? Ha. Ada. Ha, sebab ada dua color, ada cas. Ha, ini ada. Cas dia ada. Positif. Positif berapa? Satu ke dua ke tiga ke empat. Kamu tengok grup. Kalau dia grup satu, positif satu. Okay. Now. Kalau ni positif, yang ni ada cas tak? Nampak ada dua color yang berbeza lelaki perempuan. Macam mana dia boleh duduk sebelah-sebelah ni? Maksudnya satu positif, satu negatif lah. Barulah positif negatif tu dia boleh tertarik. Yang ni pun ada cas. Negatif satu satu kala satu kala eh ya ini molekul molekul konsep dalam kimia neutral tak ada charge ni kosong jadi cikgu lajukan kat sini ha. make sure kamu faham cikgu tulis ni ada kala dua kala positif satu negatif satu kosong okay now nak menjawab soalan kawan kamu cikgu macam mana nak tahu sesuatu benda tu dia adalah ion penonton kamu tengok sebelum kamu tengok selepas apakah benda yang tak ada perubahan cas? Sebelum 10, selepas pun 10. Ha, macam itulah tak ada berubah. Apa benda? Cik komen. Ah, ha, neutral, Zakuan, Najmi, Alif, Fatin, Kalisha, Alif, Damia. Okay. Betul. Kamu kata yang tak berubah cas dia, K, okay. positif satu, positif satu. Bila cas dia tak berubah, maksudnya dialah ion penonton penonton. Jadi bila nak buat persamaan ion, jangan tulis ion penonton. Jangan tulis ion penonton. Salin je balik everything macam biasa. Salin je balik. Dua I minus. Dua I ada cas. Okay. So cikgu tulis sini. Kali hitam lah. Besar lah sikit ada punya ni. Dua I ada cas eh. Dua I ada cas tambah Cl2 ada cas ke tak ada cas tak ada cas dua tadi yang tak ia tulis siapa tadi K tak ia tulis K tak ia tulis K dua Cl minus mak iru lupa dua Cl minus tambah I Tu Inilah jawapan kepada persamaan ion atau persamaan redox. Okey, kalau soalan tanya lagi antara yang ini semua yang mana satu yang mengalami oxidation? Oxidation kelas. Yang bertambah nombor dia. Ni lah kot kan. Negatif satu jadi kosong tas bertambah jadi yang ini mengalami oxidation yang ini mengalami reduction that's why lah kita belajar dia dalam tajuk redox sampai sini jelas tak sebelum cikgu nak pergi kepada warna warna untuk ion dan juga warna untuk logam sebab dia relate dengan pemerhatian sikit satu soalan tunjuk contoh soalan betul nilai, -nilai elektropay jelas faham Bukan CL2. Mana? Bukan CL2. Ha, ni CL2. Ni CL2. Okey. Dah cikgu bagi masa satu minit untuk kamu tulis mana-mana uh, point yang kamu belum salin. Oh satu lagi cikgu nak cakap. Benda ni, soalan yang macam ni, di benda Allah ni dengan benda Allah ni, ditanya dekat dua topik. Yang pertama ni lah redox. Yang kedua dalam tajuk haba penyesaran. Termokimia. Bab tiga, form five. Okey, dua topik Benda sama sebiji, sama je. Dia tanya benda yang sama. So belajar sekali, kamu tengah cover dua bab ni. Okay, cikgu bagi satu minit setengah untuk kamu salin. Silakan. Cikgu nak explain. Cikgu nak padam yang ni dulu tau. Bagi kalau siapa nak screenshot yang ni dulu. Sebab dia mengganggu kedudukan whiteboard cikgu, cikgu nak explain. Pesalkan yang tu, screenshot kalau siapa yang tak sempat nak tulis yang tu. Ini benda form 4, ini benda form 5. Form 5 dekat tajuk redox dengan termokimia. Cikgu boleh ulang balik tak persamaan ion tu? Okey, boleh? Cikgu ulang okey, cikgu ulang sikit kat sini. Okey, bila nak buat uh, daripada persamaan kimia, persamaan kimia yang macam ni kan? Okey, bila kita nak buat persamaan ion, okey, cara dia adalah cikgu buat step. Okey, macam so mana eh nak cakap eh? Step eh. Step dia adalah cikgu katalah cikgu padamlah, tak reti cikgu-cikgu macam tak tahu ni nak buat macam mana eh persamaan ion. Okey, Ya ini dah ada ni. Kita dah ada persamaan kimia dan kita dah ada dia punya cas. Jadi bila cikgu nak buat persamaan ion, cikgu salin je balik everything yang kat sini. Cuma ni step dia. Salin semula persamaan ion. Tapi bila nak salin tu kita potong. Potong kamu lebih faham ke jangan tulis lebih faham cikgu tulis jangan tulis boleh jangan tulis benda yang cas dia tak berubah nampak tak kat sini negatif, ah, sorry positif satu sini pun positif satu dia cas tak berubah maksudnya dia ion penonton jadi cikgu kata jangan tulis ion penonton yang lain salin sahaja macam biasa cuma bila kamu nak salin tengok tangan cikgu kat sini bila kamu nak salin syarat dia adalah nampak kat sini bila kamu letak simbol, uh, cikgu tak boleh cikgu buat sini. Bila kamu letak simbol, katalah cikgu letak X. Bila kamu nak buat cas, cas dia mesti berada di sebelah kanan atas. Uh, ha, cas kat sini. Cas tu maksud dia positif ataupun negatif. Kamu mesti tulis kat atas. Kalau kita nak tulis bilangan, dia mesti duduk kanan belah bawah kat sini. Ha, belah bawah ni bilangan, contoh dia dua. Dua ni maksudnya dia CL ada dua biji, dua ketul. Okey, tapi cikgu tulis CL cas dia kosong. Ha ni benda yang kat bawah ni adalah cas. So bila cas kosong, cas kosong kat atas ni tak payah tulislah apa-apa. Okey, now kita cuba buat persamaan ion eh. Salin semula persamaan kimia kat atas. Salin semula persamaan kimia. Okey, salin balik. Dua. Tulis dua. Nampak ni. Masa sikit lagi. Okay. Uh, zoom K2 okay, okay, K Jangan tulis Sebab dia adalah ion penonton K ni jangan tulis Cikgu tak tulis lah I Ada cas So cikgu akan tulis I Ada cas Negatif Tambah CL CL ada cas tak? CL2 Tak ada cas Arrow 2 ha, Ni laju dah Tambah I 2 Inilah jawapan dia Okay Okay now Cikgu tunjuk contoh soalan dekat paper tu eh. Ini adalah soalan trial. Sebelum kita pergi soalan trial yang tu. Uh, cikgu nak tunjuk soalan trial yang ni. Kejap-kejap. Negeri mana ni? Soalan trial negeri mana ni? Negeri Perlis 2021 soalan nombor 10. Sebentar. Okay. Okay tak apa kejap. Sebelum cikgu tunjuk soalan Perlis tu. Cikgu nak padam kan cikgu cakap tadi kan? Boleh cikgu padam? Okey, cikgu nak buat soalan yang kat sini dulu. Kita cikgu tunjuk soalan yang ni. eh, cikgu padam yang ni. Cikgu padam ini semua. Okey, tadi ada cikgu mention dekat ada studio OTC mesej cikgu tadi. Dia malam ni pelajar OTC ada kelas. Jadi dia minta recording untuk sesi malam ni untuk pelajar OTC eh. Saya so, cikgu nak cakap untuk pelajar OTC nanti tim akan bagi link untuk sesi malam ni. Kita ni memang record pun untuk pelajar OTC. Dah cakap. Ha? Huh? Online tuition kelas eh, OTC tu. Okay. Kalau ada pelajar OTC yang baru masuk ke, dia baru habis kelas uh, previously, uh, kita bagi uh, recording. Okay, now. Cikgu nak cakap soalan trial yang macam ni. Cikgu tak sure kamu pernah jumpa ke tak pernah jumpa. Kalau kamu banyak buat soalan, kamu akan pernah jumpa. Selalunya soalan dia bagi kotak macam ni. boleh zoom kat sini, kat kotak ni. Okay. Soalan bagi kotak macam ni. Lepas tu soalan... Banyak lagi jenis-jenis soalan. Tapi cikgu ambil yang simple dulu. Dia suruh kita susun. Logam PQR mengikut susunan menaik. Ha. Bila macam ni, ramai orang dia tak reti baca. Dia tak reti baca apa maksud soalan ni. Okay. Cara baca soalan ni, kamu tengok macam ni. P ni, kamu anggap dia single. Kamu anggap yang biru ni, ini adalah lelaki. Ni lelaki, ni lelaki, ni lelaki. Yang belah sini, kan dia, dia ada P, lepas tu SO4. So, maksudnya kalau orang gap ini lelaki, ini perempuan. Faham eh? So yang ini tengah couple. Jadi dalam benda ini dia nak explain. So yang ini dia tak buat tindak balas dengan yang inilah takde. Tapi apa yang dia buat adalah bila dia ambil P tindak balaskan dengan Q ini keputusannya tiada perubahan. Kalau cikgu boleh tulis balik, tengok tangan cikgu kat sini. Okey cikgu tulis balik kat sini. Cikgu ambil P, cikgu salin balik Q SO4. Jadi dia tengah nak bagi tahu dekat kita P bila campur dengan QSO4 ni tindak balas tidak berlaku sebab tiada perubahan. Jadi soalan cikgu, bila kamu nampak macam ni, kamu terus kena susun. P siapa duduk atas, siapa duduk bawah cuba bagi tahu dekat cikgu kelas siapa yang duduk atas, siapa yang duduk bawah. Kamu bagi tahu siapa duduk atas dia. Ah, ha, siapa duduk atas? P ke Q? Ah, ha, jangan tertiba jawab SO4 pula. Siapa yang duduk atas? Ha, jadi kamu kena buat macam ni. Kalau macam cikgu tak reti macam mana? Ha, kamu kena anggap macam ni. Ni Ali. Ni Abu. Ni Siti. Okay. Ali tengah Usha Siti. Last kali tak jadi apa-apa. Siti tak nak dia. Ha. Siti tak nak dekat Ali. Soalan cikgu. Sebab apa Siti ni tak nak? Tak pandang lah Ali ni. Sebab apa? Antara Ali dan Abu ni siapa yang lagi kuat? Ha. Siapa? Sebab apa Siti ni tak pandang pun Ali? Sebab Q ni ataupun Abu ni dia dah bersama dah dengan orang yang kuat. Dia dah dia punya hubungan dia kat sini dah sangat strong. Dia tak nak lah ke Ali ni. Membawa maksud yang duduk dekat atas adalah Q. Ha, Q ni dah duduk atas. P ni duduk kat bawah. Kalau kamu tanya cikgu-cikgu kenapa tindak balas dia tak jadi? Tak boleh berlaku. Bukan tak boleh berlaku. Soalan tu yang bagi tahu. Kamu kena tanya pembengubal soalan soalan cakap yang ini campur dengan benda ni tiada perubahan. Okey, sampai sini dulu faham tak? Ini soalan yang sangat gila famous. Setiap tahun ramai orang yang tak reti jawab soalan ni sebab dia tak reti baca table tu. Bagi cikgu je simple je. Dia, dia macam kan? Faham eh? Okey. So bila okey, now kita pergi kat soalan tadi kat table tadi. Baru pergi kat table. Okay. Kita pergi dekat table. Cikgu. Tak je. Okay. Tengok eh. Okay, kejap. Sekejap kena padam. Kejap eh cikgu Habib. Cikgu Habib ni dia malas nak main kamera. Cikgu punya host kamera duduk kat Kelantan. Ha, jadi kena macam banyak selawat sikitlah. Banyak kat Kelantan. Esok pun kita ada school tour kat Kelantan. ah ha, bagi pelajar form 4 yang nak invite kita ke sekolah-sekolah, kamu boleh DM tim PTTI. Mesej je tim PTTI, nanti dia akan channelkan kamu. Okay, pelajar form 4 lah dia. Oh, ha, enak cikgu. Kelantan sampai hari Kamis. Esok dia pun Rabu. Dua hari lagi kat Kelantan. Empat hari dia orang kat Kelantan. Dah syat orang-orang Kelantan ni. Dia punya semangat belajar. Esok dia Rabu kan? Betul lah. Esok Rabu. Okay, now. Kita tengok table eh. P dengan QS. Nampak tak? P dengan QS tak ada perubahan. Jadi siapa yang kuat, maksudnya yang kuat ni Q. Cikgu akan buat macam ni. Q kat atas, P kat bawah. Kalau kamu macam tak reti nak baca, kamu kena buat yang macam ni tau. P tambah Q SO4. Ha, kamu kena buat macam ni. P tambah Q SO4. Kamu kena buat cerita dalam kepala otak kamu. Ha, P ni tengah usyak SO4. Oh tak boleh pula. Oh tak jadi eh siapa yang kuat eh? Maksudnya dia ni lah kuat. Sebab tu SO4 ni dia tak mau lepaskan Q ni. Q duduk atas, P duduk bawah. Ha, selesai macam tu. Okay, now kita tengok. Uh, kamu boleh tengok P dengan R atau kamu boleh tengok R dengan Q. Boleh juga. Kalau cikgu, cikgu nak tengok macam ni lah. Cikgu tengok P dengan Q. Cikgu tengok R dengan Q. Mana-mana pun tak apa. Kamu tengok sini dengan sini pun tak apa. Mana-mana pun sama je. Okey, ni dah selesai, cikgu tengok R pula. R tindak balaskan dengan Q. Tindak balas boleh berlaku. Cikgu buat sini. R tindak balaskan dengan Q SO4. Tindak balas boleh berlaku. Siapa yang kat atas, siapa yang kat bawah. Ha, boleh berlaku. Nak pula SO4 ni. Dia ambil, oh tiba-tiba dia nak. Maksudnya R ni yang lagi kuat. So, maksud dia R lagi kuat dari Q. R lagi kuat daripada Q. Jadi, R dekat sini. Faham tak maksud apa benda cikgu tengah cakap ni? Oh R atas Irina. That Irina. Faham? Faham. Okay. So, dah. Daripada table ni yang dia bagi macam ni, last kali kita boleh susun. Kita boleh susun logam ikut dia punya kekuatan ataupun ikut dia punya uh, kereaktifan ataupun elektropositif. Uh, simple dia ikut yang siapa lagi kuat lah, siapa duduk atas dia lagi kuat. So kita boleh susun yang macam ni. Okay. Jadi soalan dia suruh uh, susunkan logam mengikut susunan menaik kereaktifan. So menaik maksudnya macam naik tangga, mestilah dari bawah naik ke atas. Jadi jawapan kita kena ambil P, Q, R. Settle. Sampai sini jelas. Cikgu nak share screen untuk pergi soalan. Jelas. Jelas. Okay, cikgu boleh, cikgu repeat. Tapi cikgu repeat dekat soalan terus. Eh? Maksudnya kita terus direct tengok contoh soalan. Jadi ada setengah orang dia boleh faham dengan whiteboard macam ni. Ada setengah orang dia kena tengok contoh soalan. Ha, sebab tu kita repeat, kita buat macam ni, kita tengok soalan pula ok, jom, cikgu share screen tau sebab apa nama nak sambung kat ni so dah nak masuk dah uh, elektropia Y, kamu faham yang ni kita boleh masuk elektropia Y ok, cikgu share screen alamak, tak boleh pula dah sebentar so, ok, jap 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 1, 2, 3, 2, 1 So settle lah Okay jom Okay cikgu dekat soalan ni Eh ada Okay ada kan Cikgu dekat soalan ha, Ini modul seko yang kita guna previously lah 2021 Version tahun ni 2023 dia berbeza lah Soalan-soalan hot topic yang kita pilih eh Ni soalan nombor 10 Maksud dia ini adalah soalan Essay Okey, so soalan esei, so soalan tanya. Nyatakan jenis tindak balas berlaku. Okey. Ha, ini soalan SPM juga ni yang masuk pada tahun 2021. Ha, betul? 2021 ni soalan SPM. Negeri Perlis ni dia ambil sebiji benda ni, sebiji. Ni trial, kamu bayangkan ni soalan trial negeri Perlis tau. Soalan yang sama sebiji masuk di dalam SPM. Cikgu tak ingat SPM, maksudnya SPM tahun yang sama tu, 2020, eh tak tak. Tak tak tak, benda ni, nah, ha, cikgu ingat dah situasi tu berlaku waktu bila. Benda ni dia dia adalah mula-mula negeri Pahang yang yang masuk yang masukkan soalan ni. Trial negeri Pahang. Tak ingat 2019 ke 2020, cikgu rasa 2019. Sebab cikgu ingat waktu tu dekat center, Lepas tu pada tahun yang sama SPM ambil soalan Pahang ni sebiji masuk dalam SPM 2019. Ha, so cikgu nak cakapnya bila kamu trial nanti siapa yang dah mula trial ataupun bakal trial nanti ada high chances sebenarnya ada sesetengah soalan trial tu sebiji SPM. Cuma kita tak tahu trial negeri mana. Okay. That's why lah penting untuk kamu berada di dalam sesi-sesi yang akan bagi kat kamu analisis dan juga hot-hot soalan. Okay, now kita pergi kat soalan ni kelas. Okay, soalan ni eh. Okay, soalan bagi dekat kita. Sekejap. Eh, cikgu Abik, macam mana nak bagi dia dua atas sama? Okay, soalan bagi dekat kita. Jadual tujuh menunjukkan dua eksperimen untuk mengkaji penyesaran logam dari larutan garamnya. So dia bagi satu jadual logam Y dimasukkan ke dalam tabung uji yang mengandungi larutan X nitrat. Ah, ha, dia bila panjang-panjang ni tu yang kamu jadi takut ni. Tapi sebenarnya soalan ni cakap macam ni je. Cikgu buat macam ni. Y campurkan dengan X nitrat. Cikgu buat macam ni. X nitrat. Okay. Lepas tu, kamu buat tindak balas ni sebenarnya berlaku ke tak berlaku? Ni berlaku ke tak berlaku? Macam mana nak tahu kamu tengok kat sini? Kalau dia duk cerita, nampak tak dia duk cerita larutan tanpa warna bertukar jadi biru, biru jalur logam menipis, pekerja kelabu berkilat terenap. Maksudnya macam-macam jadi ni membawa maksud tindak balas berlaku. Kamu nak tahu itu je, tindak balas berlaku ke tak berlaku? Faham tak sampai situ? Cuba komen kat cikgu sekejap. Okay, faham. Okay, berlaku. Okay, so now, kita kita ambil sekejap konsep. Kalau berlaku, siapa yang lagi kuat kelas? Y ke X yang lagi kuat? kamu kena tahulah siapa yang tengah bercinta. Ni yang tengah bercinta. Kan? Siapa yang lagi kuat dalam kes ni? yang lagi kuat dalam kes ni adalah ha, tengok eh yang lagi kuat dalam kes ini adalah x x lagi kuat cuba fikir balik kalau x lagi kuat sebab itulah y ni dia tak mampu nak tarik nitrat setuju tak x lagi kuat sebab tu y tak mampu nak tarik nitrat sebab itulah eh sorry ya Allah tak mampulah Tindak balas, sorry, sorry, sorry. Tindak balas berlaku kan? Ha, sorry, sorry. Tindak balas berlaku, maksudnya Y tarik berjaya tarik nitrat. Maksudnya Y lah yang kuat. Cikgu teringat yang contoh kat whiteboard tadi. Okay, Y lagi kuat daripada X. That's why lah dia mampu tindak balas ni boleh berlaku. Kalau kita nak susun, Y dekat atas, X dekat bawah. Selesai set satu. Baca pula set 2. Okay, set 2 dikata jalur logam Y dimasukkan ke dalam tabung uji yang mengandungi magnesium nitrat. Okay, jadi kalau cikgu boleh lukis maksudnya Y campur dengan magnesium nitrat. Tindak balas berlaku ke tak berlaku kelas? Tindak balas kat sini tak berlaku. Siapa yang lagi kuat ni? Y lagi kuat ke magnesium lagi kuat? Faris, Yusra, Najmi pandai. Maksud ha, so dia kat sini magnesium yang lagi kuat. Magnesium duduk di atas Y. Jadi cikgu akan letak magnesium di sini. Nampak tak bila kita soalan bagi dekat kita set kita boleh susun dapat jawapan yang macam ni. Kalau soalan tanya nanti antara Mg dengan X siapa yang lagi kuat? Ha, jawapan dia Mg. Kalau soalan kata antara Y dengan X, siapa yang lagi elektropositif plus? Elektropositif, ingat? Elektropositif tu maksudnya duduk atas. Jadi jawapan dia adalah Y. Okay. Kalau dah faham kat sini, kita tengok soalan bernilai 4 markah, soalan tanya apa? Okey, soalan yang pertama, soalan ni kata berdasarkan jadual namakan ion yang membentuk larutan berwarna biru dan cadangkan logam X dan logam Y. Ada larutan X nitrat. Cikgu ni baca lain, sebut lain. Okey. Kat sini tiga markah. Tiga markah kat sini, 3 marks. Dekat bawah ni, soalan suruh kita tulis persamaan ion bagi tindak balas redox yang berlaku. Okay, so yang ini satu markah. Okay, now kita jawab yang atas ini dulu. Okay, larutan apa yang warna biru? Ah, sorry, ion apa yang warna biru kelas? Cek komen. Ha, ingat pokok blueberry eh, tajuk garam. Siapa yang tak tahu yang ini pergi dekat TikTok cikgu. Cikgu memang pin video ni. Sebab cikgu nak rakyat Malaysia ni tahu bahawa Cu2 plus warna biru. Cikgu memang pin benda ni. Okay. Fe2 plus, ingat. Pokok blueberry. Okay. Fe2 plus, daun pokok kalau hijau. Fe3 plus, batang pokok kalau perang. Dua kat atas, tiga dekat bawah. Buah dia adalah blueberry. Blueberry tu adalah Cu2 plus, kalau biru. Okay. Dekat TikTok, Miss Fana pergi tengok. TikTok. Miss Fana. Okay, pin duduk kat atas, ada tajuk garam, cikgu explain sikit-sikit pendek-pendek lah. Dulu TikTok tak, dia tak encourage sangat pihak yang panjang-panjang punya video. Jadi bila cikgu nak buat video tu memang tercungap-cungap cikgu nak jadikan dia seminit ke dua minit. Cikgu, kita pula jenis banyak bercakap. Ah ha, sekarang ni dah TikTok encourage untuk buat apa video yang panjang-panjang. Cikgu rajin lah sikit buat. Hak yang waktu zaman seminit tu ha, memang bercinta nak buat video. Okay, now. Jadi jawapan kita untuk yang sini eh. Cikgu buat solution. Ni dalam exam ni. Jawapan. Jadi macam mana cara kita nak tulis? Satu, tulis nombor jawapan tu elok-elok. Namakan ion. Namakan ion tau. Jangan tulis formula. Ion yang berwarna biru. Berwarna biru. Sama dengan namakan eh. So nama dia ion kuprum. Siapa yang jawab macam ni? Salah. Sebab ferrum, kuprum dan juga plumbum ataupun iron, copper dengan lead wajib ada nombor roman. Ha. Ada nombor dua macam ni. Okay. So jawapan dalam bahasa Inggeris adalah copper to ion. Eh. Copper to ion. Okey, yang seterusnya. Soalan tanya cadangkan logam Y kelas. Okey. Ha, cadangkan logam Y. Sebab tu kena hafal tadi kalau nak kawin mesti ada zakat fitrah. So, apakah logam Y kita? Logam Y. Dia mesti duduk dekat bawah. Dia mesti duduk dekat bawah magnesium. Dan dia berwarna logam Y eh. Logam Y. Nak kena buat ni. Uh, sebentar eh sebentar eh y duduk dekat situ kelabu berkilat kelabu berkilat ni selalunya dia adalah ag tapi cikgu tengah fikir jap kalau dia adalah ag ah ha, betul lah okey okey siapa yang tak tahu warna kelas bila tengok dia macam warna ni dia tak reti Okay. Cikgu tu dekat whiteboard. Okey, warna cikgu ada banyak warna eh dalam kimia cikgu pecahkan kepada dua warna dulu tengok muka cikgu tau dua warna dulu yang pertama warna ion maksudnya macam Cu2+ warna apa Fe2+ warna apa cikgu komen pokok blueberry tadi Fe2+ warna Fe2+ warna hijau kalau cikgu ada Cu2+ warna Cu2+ warna Cu2+ biru kalau kita ada Fe3+ warna Fe3+ warna Perang. Okay, now warna ion settle. Okay, so sekarang ni in terms of warna, cikgu nak tulis macam ni. Warna. Cikgu pecahkan kepada, dia ada banyak, cikgu pecahkan kepada dua dulu. Yang pertama ion, yang kedua adalah logam. Dalam bahasa Inggeris adalah metal. Logam ni macam mana? Contoh, PB. Logam lah, tak ada cas. Logam ni selalunya dia hadir dalam keadaan atom. Dia tak ada cas. Dia neutral. Apa contoh-contohnya? PB. MG. Zinc. Aluminium. Kalau nak kahwin, ferrum. Apa lagi? Kalau nak kahwin, mesti ada kalium. Semualah ni semua logam. Okay. Ya, yeah, semua ni adalah logam. Okay, now. Untuk ion ni, kita dah ada formula. Warna ion ada banyak eh. Tapi yang famous tiga ni, selain daripada tiga yang cikgu tanya ni, tak nak cakap, ni tajuk garam. Ni CU2+. Pergi tengok video TikTok eh. Warna yang ion ni. Tengok video dekat TikTok. Waktu zaman cikgu tercungap buat video. Okay. okay. Now, untuk metal, dia punya formula, semua logam dia berwarna kelabu. Kalau orang tanya, PB warna apa? Kelabu. Zinc warna apa? Kelabu. Ferrum warna apa? Kelabu. Semua warna kelabu. Dalam bahasa Inggeris, kelabu ni adalah grey. Grey eh. Kecuali ada dua logam. Ya Allah, malas sangat duduk atas kursi. Okay, kecuali dua logam. Iaitu yang pertama adalah CU. Dia seorang-seorang dia kalau beza. Dan yang kedua adalah AG. AG ni dalam bahasa Inggeris adalah silver. Dalam bahasa Melayu adalah argentum. Okay. CU, dia bukan kelabu tau. Yang lain semua kelabu. Tapi kalau CU, dia berwarna perang. Jangan confuse. CU tu plus, biru. CU sahaja, perang. CU tu plus, biru. CU perang. Si U ni logam, yang ini adalah ion. Ion ni selalunya dia hadir dalam keadaan larutan. Okay, logam ni dia hadir dalam keadaan dalam keadaan pepejal. Logam ni pepejal lah. Pepejal, solid. Solid. Okay. AG. AG ni dia silver. Dia warna kelabu juga. Tetapi beza dia dengan logam yang lain, dia ada perkataan kilat. Kelabu berkilat. Okay, kelabu berkilat. Tak ada perkataan berkilat kalau orang kata, apakah warna argentum? Kita kata kelabu. Betul dah. Tapi tak ada berkilat je. Dia terus jadi salah dalam kimia. Dalam bahasa Inggeris, dia adalah shiny grey. Okay, shiny grey. Penting ke tak penting benda ni, dia punya level kepentingan dia tu adalah sangat gila penting soalan famous dekat paper 2. Tajuk redox dan juga tajuk-tajuk lain. Amali pun ada juga yang ni. Sebab Amali dia akan tanya pemerhatian. Pemerhatian relate lah dengan warna ni. Okay, saya bagi 30 saat, 1 minit untuk kamu tulis yang ni dulu. Testing, testing. Okay, kelas. Habiskan soalan tadi sikit. Lepas tu cikgu nak masuk elektropiawai ni senang. Kamu dengar cikgu explain sekejap lagi. Dia senang je. Dia maksud tu dengar macam susah. Tapi bila dengar penerangan sekejap lagi dia senang je. Okey, kita habiskan dekat soalan ni eh. Tadi kita dah jawab eh soalan yang dia kata yang dia kata namakan ion. So kita nak cadangkan logam Y dengan larutan X nitrat. Jadi kalau kamu tengok kat sini kelas, logam Y dan X nitrat ni dia ada kat sini. Okey, yang kat sini kan. Okey, jadi mungkin kita sebenarnya semua kat tepi-tepi ni lah. Ini kita kat tepi ni. Jadi kalau kamu nampak, nampak tak larutan yang tanpa warna bertukar menjadi biru. Maksudnya larutan yang biru ni X lah yang biru ni. Sorry. Dia bertukar menjadi, ok sekejap eh, dia menjadi biru. Okay, yang, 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 yang explain. Pekerja kelabu berkilat terhasil. Jadi kita dah tahu dah bila biru, maksud dia sini CU. Kelabu berkilat ataupun shiny grey, sini AG. Tapi yang mana satu CU si plus? X ke Y? CU si ni X ke Y? Ha. Dia punya hint yang kita ada. Okay. CU si ni kan dia duduk atas AG. Kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perempuan hidup cukup aman. Okay. Siapa yang duduk atas? Y yang duduk atas. Jadi Y lah CU. Si AG ni adalah X. Okay. Cikgu boleh explain cara yang lagi satu. Tapi cikgu rasa ni cara ni agak simple juga untuk kita nak kenal pasti. Kalau kamu nampak ni warna biru. Warna biru apa benda? Si U2 plus yang warna birunya. Kelabu berkilat. Kelabu berkilatnya AG. Ha, tapi yang mana satu? AG ni yang mana satu? X ke Y? Ha, jadi kamu kena tengok AG ni dia duduk bawah kan? So yang duduk bawah adalah X lah. C U ni adalah Y. Okey. Jadi cikgu gantikan X ni adalah A G. A G. Terenap tu kejap lagi cikgu explain. Maksud terenap. Bukan tersesah. Bolehlah tersesah pun boleh. Tapi kejap lagi cikgu explain. Okey. Uh, X ni apa tadi? X ni adalah A G. Y ni adalah C U. Soalan tanya apa? Soalan suruh cadangkan logam Y. So logam Y adalah Cu, larutan X nitrat adalah argentum nitrat. Bila soalan kata cadangkan, jawapan boleh tulis formula ataupun nama penuh. Cuma kalau cikgu dah tadi dia ada nama, cikgu akan tulis nama penuh juga. Jadi cikgu akan buat jawapan cikgu cantik-cantik nak masuk dalam exam supaya cikgu yang pemeriksa yang baca pun senang hati. Jadi kita tulislah jawapan kita elok-elok. Cikgu tulis kat sini. Uh, logam Y adalah kuprum. Ha, bila buat kuprum, jangan buat dua macam ni. Yang ni salah. Ni tak betul ni. Okay, sebab logam tak ada cas. Dua ni kita hanya tulis bila dia ada cas sahaja. Jadi kita jawab macam gitu sahaja. Okay. Y metal is a copper. Dan seterusnya, last kali larutan X nitrat adalah larutan X nitrat adalah larutan gantikan X dengan argentum. Argentum nitrat. Okay, so selesai. Cikgu dah menjawab soalan Y ni kuprum, X ni argentum nitrat. Sampai sini jelas? Bukan ke tak ada cas kalau diperang? Ha, tu yang nak cakap tu okay. Cikgu explain kat sini. Faham? Kamu punya concern tu faham? Okay, cikgu buat persamaan tau. Cikgu buat persamaan macam ni. Okay, CU campur dengan AG. Ha, lagi pun memang soalan tanya pun. Ag nitrat. Okay. So kalau kita buat persamaan, kita akan dapat apa ni? Kita akan dapat Cu. Cu combine dengan nitrat. Cikgu buat macam ni eh. Ah, uh, campur dengan Ag. Balance kan equation. Dah balance belum eh? Nitrat ada dua. Ke dua. Nitrat ada satu. Jadi cikgu, cikgu laju tau. Ni dua. Okay. Macam tu. Okay now. Okay dua kat situ, dua kat sini lah, dua kat Eji. Okay now kita letak colour kelas. Ha, cuba kamu komen kat cikgu. Tadi dah belajar colour kan? See you colour apa kelas? Ha, saya komen see you. Nak jawab yang mana? Yang color biru ke yang color perang? Ah, ha, pandai. Ini adalah perang. Sebab apa? CU yang dekat sini tak ada cas. Cas dia kosong. Tak ada cas eh. Maksudnya dia berada dalam keadaan logam. Okay, now. Yang ini. Yang ini. Ini larutan ni. Okay, larutan. Argentum nitrat. Okay, larutan. Semua larutan selalunya kalau putih. Kecuali larutan yang ada geng pokok. Boleh faham maksud cikgu? Contoh, cikgu ada CU, larutan CuSO4. Larutan, okay, cikgu buat macam ni. Eh. Lama. Ni tajuk garam dah. Nampak? Soalan ni dia suka tanya banyak topik. Cu, Ag, Zinc dengan Ferrum 2. Kalau cikgu kata larutan zinc sulfat kalau apa? Larutan zinc sulfat kalau apa? Eh nampak cikgu? Larutan zinc sulfat kalau apa? Kalau putih. Larutan kuprum sulfat kalau apa? Kalau biru. Larutan argentum sulfat kalau apa? Putih. Larutan ferrum 2 sulfat kalau apa? Kalau hijau. Hang macam tu selain daripada pokok kalau orang tanya kalau apa sorry dia bukan putih dia adalah colourless putih tu ada ketikanya dia adalah colourless jadi larutan ni tidak berwarna kamu jangan pening tau ni tidak larutan ni tidak berwarna sebab apa sebab dia tak ada geng pokok okey larutan sebelah kanan cikgu kelas warna apa ha larutan ni ada dua benda dua jenis ah ha, dua jenis larutan kiri tadi warna putih yang kanan ni warna apa? Yes, bagus. Yang kanan warna biru. Okay, now. Sini pula, AG. AG ni nampak dia single, maksudnya dia logam. AG kalau apa kelas? AG kalau apa? CU tadi kalau perang. AG kalau, ha, siapa jawab kelabu tu tak betul? Kelabu berkilat. Okay, ha, yang ni boleh faham eh? Kalau orang tanya, bila dah faham yang ini, Okey, pemerhatian kita boleh cakap apa pemerhatian yang terbentuk pepejal kelabu berkilat terhasil. Ataupun kita boleh cakap lagi, apa pemerhatian yang terbentuk larutan mula-mula larutan tak berwarna. Selepas tindak balas larutan tu jadi biru, dia magic. Ha, daripada air mineral tak ada tak ada color tu tiba-tiba jadi biru. Ha, reason dia kat sinilah. Faham tak sampai situ? Sebab tu soalan bagi dekat kita pemerhatian larutan tanpa warna bertukar menjadi biru. Tanpa warna tu dia ni. Yang warna biru tu dia ni. Faham? Faham eh? Ha. Siapa nak screenshot? Screenshot saya siap ni. Habislah dia punya dia dia. Ha. So betul lah kan? Uh, pepejal kelabu berkilat terenak pepejal kelabu berkilat terenak. Bolehlah ter terenak tu maksudnya dia terpisah dari situ. Ha. To be specific, cikgu suka cakap selalunya terenak ni macam ni. Mula-mula kata kalau let's say kita ada ni karbon. Tiba-tiba contohlah eh, dalam sesuatu tindak balas adalah logam kuprum terdampar ke atas karbon ni. Contohlah dalam elektrolisis selalunya berlaku. Ha, so kita akan cakap pepejal kuprum ni kalau apa tah kuprum ni kalau perang ya yeah, dalam situasi ni contoh soalan yang form 4 tak payah dengar dulu pun tak apa yang form 5 okey perkataan terenak selalunya kita akan cakap bila logam ni logam ni mula-mula macam ni kita punya elektrok karbon kita lepas tu tiba-tiba muncul macam tu jadi kita akan cakap pepejal perang terenap di ketot. Ha, macam tadi gitulah di elektrod karbon. Yang itu maksud terenap. Maksudnya dia duduk ke atas tu. Terdampar di atas itu. Okey. Settle sini. Cikgu nak hilangkan ni. Cikgu tak perlu tulis chemical formula ke? Chemical formula yang mana satu? Ni chemical formula cikgu dah tulis. Oh jawapan tadi ke? Cikgu, ferrum 2 nitrat warna dia hijau. Betul. Terish folina. Betul. Tepat sekali. Ah, ha, yang jawapan kat sini, okay. yang ini ni soalan memang nak nama. Maksudnya wajib, nampak tak soalan kata namakan ion. Wajib jawapan dia begini. Okay, yang bawah ni, yang bawah ni, dia kata cadangkan je. Dia tak cakap pun warna ke formula ke. Kamu nak buat formula pun tak apa. Kamu buat nama pun tak apa. Cuma cikgu pilih nama. Okay, last soalan kata persamaan ion bagi tindak balas redox. Ah, nampak tak? Persamaan ion bagi tindak balas redox yang berlaku. Okay, now. Yang kita belajar tadi kelas. Allah. okay, yang kita belajar tadi kelas. Kita dah ada persamaan, tengok kat skrin, kita dah ada persamaan kimia kelas. Soalan suruh kita buat persamaan ion. Agak-agak kamu boleh buat tak ni? List lah dulu. Dia punya cas. Yang ada dua color, ada cas. Negatif satu. Cu, positif dua. NO3, negatif satu. Ag, kosong. Ha, pandai, ada yang dah cakap dah. Buang nitrat terus. Sebab nitrat dia punya, nitrat negatif satu. Negatif satu. Cas dia tak berubah. Jadi buang nitrat. Buang nitrat, salin balik everything elok-elok Cu tak ada cas tambah dengan Ag ada cas ero ha salin balik sebiji ni macam mana nak tahu cas ada cara kita buat sesi lain nanti ah ha, janji kamu boleh kenal dulu Ag ada cas alamak tak ingat ah ha, tak apa okey jom kita jawab jawapan eh cikgu terus jawapan eh cikgu akan tulis Cu tak ada cas jadi jawapan persamaan ion Cu tak ada cas tambah dengan 2 Ag plus aero Cu2 plus tambah 2 Ag. Nampak tak? Cikgu taklah menggunakan sel-sel otak kepala cikgu sangat. Cikgu just gunakan deria mata sahaja. Ha, tapi kalau tak faham tak boleh ya. Deria semua jenis deria pun tak boleh kan? Okay dah. Baiklah dapatlah. Dapatlah. 4 markah. Saya so, cikgu nak cakap, soalan yang cikgu bagi contoh 4 markah ni dia sangat famous duduk dekat tempat yang lain yang lebih banyak markah. Kadang-kadang 8 markah, 10 markah. Kalau kamu berada kat depan cikgu dengar apa yang cikgu cakap ni, nanti kalau dalam trial kalau kamu tengok oh penyesaran, ha kamu macam inilah yang cikgu cakap ni. Penyesaran memang sangat famous. Semua larutan garam tak berwarna ke? Jawapan dia ya, yeah. kecuali 3. Fe2+ Cu2+ Fe3+ Dan ada larutan yang berbeza sikit plumbum 2 iodida dia warna kuning Okey